cinta. Gua buka semua tak ada. Ada. Air kosong pun tak ada. Air kosong tu pasal nak buat kerja tu pasal minum je lah sikit-sikit. Bawa air. Tu pasal mana? Pasal sekarang tu lah. Pasal dia tu pasal mana? Pasal mana nak buat air? Sani. Dia sani kan? Tinggi ke? Tinggi. Dia 1 liter. Tak tahu, masih tak ada. Makan minum ni macam tu. Makan yang lagi tu. Masa tengok tadi tu. Masa tengok buat kerja sulah adik tu 45 tu dia makan ke apa tu? Tak makan, tapi masa makcik nak balik tu, makcik beli lah kuih dekat tepi jalan tu. Kuih kan masak apa macam tu? Beli tu beli bagi pisang. Kuih tepung pita tu lah. Lepas tu, kerja lah kat mandi. Lepas tu air, biasanya makan tu dengan apa? Air pun mesti. Air tu buat rumah lah sebab mak aku makan rumah ni. Dengan anak tu, buat lah air mandi pula. Air mandi. Macam air batu, kadang-kadang buat air orang ke, air teh, tebing ke. Biasanya waktu tu masa macam beli masa balik tu kau apa semua ni pergi balik tu ke lima lepas tu makan di rumah tu maya dulu makan tu dari 5:30 ke lepas tu mandi sama macam lagi ke kalau mandi macam tu tidur kan balik tu masa waktu simpan je lah macam telur goreng ke Maknanya, setiap kali tuan makan, mesti ada minuman.
pula goreng, apa, kisah ada tolong goreng, mixer goreng. Tak mahu ambil belakang tu, tinggi dah mahu belakang, tinggi kepala setengah. Lepas tu lah sekali, kurma sedap, kurma macam sayurnya dekat timun tu. Ada orang pakai ketua dah timun tu kan. Lepas tu dengan sayur lemak tu, berapa sumber dia apa nak ambil, tak cukup. Tambah pula dengan bubur, kau tak ambil asam, kau tak makan pisau goreng tu. Tak makan lah bubur, kalau pisau goreng ni, tak boleh. Walaupun dia pisau tapi dia tak boleh, sebab dia goreng. Tengok. So, kalau doktor suruh cukup saya ni, dia kena ubah lah makan yang panis supaya apa, kolesterol daripada tu turun. Boleh ni? Boleh. Pertama sekali, puan boleh buat adalah nasi lemak tu. Nasi lemak tu, kan ada santan. Santan kan? Santan tu tinggi lemak, tinggi kolesterol. Apa kata, masa puan masak nasi lemak tu, puan nanak sikit. Nasi kosong, nasi putih, biasa. Jadi, puan sore waktu bekal kat kerja tu, naik pun sikit, kena nasi lemak. Ataupun nak rasa nasi lemak, pukul sampai sikit je kot puan. Jadi, ni buat dua lah. Boleh? InsyaAllah. Ataupun tukar tu pun nasi kosong, nasi putih. Buat biasa-biasa tu. Lepas tu, telur mata tu, kalau boleh tukar dengan telur rebu. Telur rebu. Telur rebu. Mungkin telur mata goreng kan, biasanya kan. Boleh ke lah? Tukar. Lepas tu, dalam ni kalau ikut kepada pengambilan dia, satu minggu dua kali je aku makan. Tapi puan makan tiap-tiap hari dua kali sahaja. Tu tak masak dengan dinner tadi. Kalau tak tiga kali sahaja. Sebab tu lah kami setiap tu. Betul tak nak makan? Tak apa. Puan tengahlah dulu buat telur rebus. Dari telur goreng. Sebab kalau telur goreng, campur dengan minyak dah. Campur dengan minyak serikat. Bila lagi, kita telah sasa dia dah. Okey. Lepas tu, air mandi ni. Saya sarankan. Serikat ni, ni tak apalah dengan air teh. Ataupun puan boleh buka masa sarapan. Air teh jadikan air teh kosong. Teh kosong? Teh kosong tu maksudnya teh tak bergula. Boleh dia letak sedap lah sikit. Tak, ataupun kalau minum je, boleh minum. Tapi hak lain kena sikit lah. Hak ni tak boleh makan. Maknanya air sirap masa tu hari tu tak boleh minum lah. Puan bila lah nak minum air teh pagi tu kan dia minum air sirap. Okay, boleh. Kalau puan nak pilih breakfast tu dengan air teh, lunch tu tukar. Masuk, dia bawa tukar. Okay, air masuk. Okay, puan minum. Air bazen. Boleh lah? Lepas tu, masa dekat afternoon tea, masa pakai kuih-kuih tu pun ayah ambil air mandi. Buat air kosong, tak pedang air batu kosong tu. Boleh? Kalau anak puan nak minum, biar lah dia buat air kosong. Atau pun buat ubah sikit ni. Buat bulu sikit lah. Kalau bertiga degung pun minta kita kan minum berkasi lah. Boleh puan? InsyaAllah. Pasal dinner pula, kalau boleh minum air kosong lah. Nak tidur, okey? Okey, kosong. Dah. Lepas tu kuih tu, kuih tu liter, berapa tu mak ni? Okey, mak ni ke? Tu liter. Tukarlah dengan kuih lain. Dia macam tak ada kecil mandi. Memang tak ada kecil mandi, tapi sejarah family makcik ni ada kecil mandi. Tak boleh lah. Tak boleh. Nanti. Lepas tu, cara puan tak jaga makan, cara pemakanan puan ni, nanti berkemungkinan puan akan dapat orang putih panggil peripheral arterial disease. Kenapa tu? Penyakit awak sebenarnya tak ada telah. Kok saluran darah apa? Lepas tu ada lemak-lemak tepi-tepi dia tu. Lepas tu dalam saluran darah kita tu sumbat. Kalau sumbat tak boleh jadi serangan jantung, sakit jantung lah. Teruk pun jadi. Puan nak pun kita? Ya, vaksin. Sebab tu lah kena jaga. Lepas tu, sayur tu
lah banyak sikit. Sayur ni baku. Makin banyak tak apa sayur. Dia tak ada. Kita makin banyak. Kita kaya sekenyi. Kaya setua. Dia tak akan sehat lah. Tak akan naik ke buat badan kita. Bagus lah sayur ni. Lepas tu buah ni. Makin lah dua kali sayur. Buah tu. Kena makin lah pun dua kali sayur. Kalau macam banyak. Anak kita anak-anak kan je. Terima kasih.